filem yang diterbitkan oleh White Merpati Entertainment bertajuk Aku Bukan Teroris ataupun I'm Not a Terrorist, dan sebahagian besar penggambarannya dibuat di Sunama, Kashmir, adalah merupakan satu usaha yang baik dilakukan oleh pihak penerbit, di mana ianya menggabungkan pelakon-pelakon dan juga tenaga daripada dua negara, iaitu negara kita Malaysia dan juga daripada India, khususnya mereka yang terlibat di dalam filem-filem Bollywood. Di dalam filem ini ada tiga orang pelakon utama daripada Bollywood yang mengambil bahagian, iaitu Gulshan Grover, Rahul Dev dan juga Farida Jalal. Yang ketiga-tiganya adalah merupakan antara pelakon yang yang popular di Bollywood, dan ketiga-tiganya berlakon di dalam filem Aku Bukan Teroris ni. Dan di pihak kita pula, kita ada membawa pelakon-pelakon lain seperti hero-nya Afiq Muniz dan juga heroinnya Chacha Maimbong. Dan gabungan antara pelakon Malaysia dan juga Bollywood ini akan dapat meningkatkan lagi pasaran kepada filem berkenaan, kerana filem itu bukan sahaja dipasarkan di negara kita Malaysia, tetapi usaha dari pihak penerbit untuk memasarkannya ke India juga sebagai salah sebuah filem yang dihasilkan di Bollywood itu sendiri. Usaha ini sewajarnya diteruskan oleh penerbit-penerbit lain, kerana apabila kita menghasilkan filem dengan gabungan negara-negara luar, ianya akan dapat mendedahkan lagi mutu industri filem di Malaysia kita ke luar negara. Dan ini adalah merupakan kali pertama, kalau tak silap saya, penerbit daripada Malaysia memilih India dan juga khususnya Kashmir untuk dijadikan sebagai lokasi penggambaran. Dan banyak orang cakap bukan mudah untuk masuk ke Kashmir untuk membuat syuting. Tetapi berdasarkan pengalaman saya sendiri pergi melihat bagaimana penerbit termasuklah pemilik White Merpati Entertainment, Encik Baldeep sendiri berada di sana bersama-sama dengan kru daripada Malaysia, ramai di sana. Saya melihat dari segi keselamatan sudah tidak menjadi masalah, kerana semua mereka diberikan kawalan keselamatan yang baik oleh pihak keselamatan India sendiri, termasuk khususnya di Kashmir. Aku Bukan Teroris ni akan dapat menembusi pasaran luar negara, ya. Dan sudah pastinya hasrat Finas adalah untuk membantu untuk memasarkan filem-filem terbitan daripada producer di negara kita ini ke sehingga ke peringkat antarabangsa, khususnya ke negara-negara luar. Ini adalah antara perkara yang perlu Finas bangunkan, kerana kita pun tahu bahawa industri filem kita masih lagi dingin sambutannya daripada negara-negara luar. Jadi salah satu usaha yang dilakukan oleh pihak White Merpati Entertainment ini akan dapat membantu, ya, usaha Finas dan juga usaha negara kita untuk membawa lebih banyak lagi filem-filem bermutu ke peringkat antarabangsa.